Berikut adalah keputusan perlawanan UEFA Euro 2024 hari ini, Minggu 1 Isnin, 17 Jun 2024, beserta jadual, skor tertinggi dan kedudukan Euro 2024. Untuk keputusan perlawanan UEFA Euro 2024 malam ini, terdapat perlawanan antara pasukan kebangsaan Romania yang menewaskan pasukan kebangsaan Ukraine dengan jaringan akhir 3-0. Gol pasukan kebangsaan Romania dijaringkan oleh Nicole Stanciu pada minit ke-29, kemudian Razvan Marin pada minit ke-53 dan Denis Dragos pada minit ke-57. Seterusnya untuk jadual perlawanan selepas ini ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Belgium vs kebangsaan Slovak pada pukul 12 malam waktu Malaysia secara langsung di Sportivi Stadia dan Astro Go. Maka perlawanan antara pasukan kebangsaan Austria vs pasukan kebangsaan Perancis akan diteruskan pada pukul 3 pagi waktu Malaysia secara langsung di Sportivi Stadia dan juga Astro Go. Seterusnya, bagi senarai penjaring terbanyak Piala Eropah 2024, yang pertama ialah Nicole Stanciu dengan 1 gol, Barnabas Varga dengan 1 gol, Bril Embolo dengan 1 gol, Jude Bellingham dengan 1 gol, dan Ward Weghorst dengan 1 gol. Seterusnya bagi top assist untuk Piala Eropah 2024, terdapat nama Denis Mann dengan 1 assist, Dominic Szoboszlai dengan 1 assist, Fabian Ruiz 1 assist, Jonas Wijn 1 assist dan Lorenzo Pellegrini 1 assist. Dan untuk kedudukan UEFA Euro 2024 selepas perlawanan ini, dalam kumpulan A terdapat pasukan kebangsaan Jerman dengan 3 mata, pasukan kebangsaan Switzerland dengan 3 mata, pasukan kebangsaan Hungary dan pasukan kebangsaan Scotland dengan 0 mata. Kemudian dalam kumpulan B, pasukan kebangsaan Spanyol mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Itali mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Albania dan pasukan kebangsaan Kroasia mendapat 0 mata. Seterusnya kumpulan C, pasukan kebangsaan England 3 mata, pasukan kebangsaan Denmark 1 mata, pasukan kebangsaan Slovenia 1 mata, dan pasukan kebangsaan Serbia 0 mata. Seterusnya di kumpulan D, pasukan kebangsaan Belanda 3 mata, pasukan kebangsaan Austria 0 mata, pasukan kebangsaan Perancis 0 mata, dan pasukan kebangsaan Poland 0 mata. Kemudian dalam kumpulan E, terdapat pasukan kebangsaan Romania dengan 3 mata, pasukan kebangsaan Belgium, pasukan kebangsaan Slovak, dan pasukan kebangsaan Ukraine dengan 0 mata.